Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Warabiz Clan. Wahai Ahmad Maslan, kau jangan lupa antara punca utama kejatuhan teruk barisan nasional sejak tahun 2018 ialah kesombongan menteri-menterinya, timbalan-timbalan menterinya, ahli-ahli timbalan -timbalan parlimennya yang datang dari barisan nasional macam engkau ini masalahnya. Tapi tak apalah, teruskanlah kesombongan itu sebab mungkin satu nanti Pakatan Harapan Bahasa Nasional Madani juga akan menerima nasihat yang sama. Dan masa itu, mereka perlu tuning jari dekat kau juga masalahnya. Betul tak? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hari ini memang kita dok berbincang pasal benda yang sangat serius lah berkenaan dengan isu pemimpin-pemimpin luar negara memeli, marah dan juga melahirkan perasaan tak puas hati terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi saya rasa cantik lah kiranya kalau malam ini kita balik kepada isu dalaman negara kita pula sekali lagi. Di mana pada semalam tuan-tuan dan puan-puan sekalian macam biasalah Perbahasan-perbahasan dan sebagainya menjelang undian belah bagi untuk bajet. Dan kita semua tahulah, bajet ini dimenangi sekali lagi oleh kerajaan dengan kiraan 12067. Which is anak-anak papa warah cukai duk bergembira dan kata, Oh mana pembangkang, mana pembangkang, tengok kita menang lagi sebagainya kan. Kata hebat sangat. The thing is, saya rasa tak pernah lagi dalam sejarah Malaysia yang pembangkang, wa'ima ketika Anwar Ibrahim menjadi ketua pembangkang pun, tak pernah lagi pembangkang benda bajet tapi kali ni kita boleh lihatlah daripada 68 orang ahli parlimen Perikatan Nasional 67 solid undi seorang tak datang dan lagi 120 orang itu ialah of course kerajaan. Cumanya kerajaan kena fikir jugalah. Ada lebih kurang dekat 35 orang ahli parlimen tak hadir. Dan of course 35 itu of course punya kerajaan lah kan. 34 kerajaan satu ialah ahli parlimen bangkang. Jadi Madani kena fikir kenapa lagi 35 itu tak hadir, 34 itu tak hadir. Adakah mereka tak hadir kerana ada masalah ke ada hal ke apa-apa ke. Ataupun mereka tak hadir kerana mereka sebenarnya tidak sokong bajet ini. Mereka tak sokong lagi Madani tetapi mereka tak naklah nampak macam nak berkecuali ke ataupun undi menentang ke apa-apa kan nanti kena pula dengan Anwar. So mungkin mereka tak datang sebagai satu jalan selamat untuk mereka tidak mengundi. Mana tahu kan? So benda itu harus difikirkanlah oleh wadah cukai sekalian. Cuma satu perkara yang menarik. Ada satu klip yang berlegar dekat media sosial pada ketika ini yang memaparkan Tuan Haji Islahuddin Abbas iaitu Ahli Perlima Mesing cuba untuk bertanyakan kepada Ahmad Maslan Timbalan Menteri Kerja Raya berkenaan dengan yalah, pembangunan dekat kawasan Mersing tu masalah jalan rayanya dan sebagainya yang memang merupakan tanggungjawab kerajaan persekutuan tak kira lah bajet itu siapa punya ke apa, apa ke lantak engkau yang penting benda-benda yang disebutkan oleh Tuan Haji Islaudin itu merupakan perkara tanggungjawab persekutuan tetapi anda dah tahu tak apa jawapan Ahmad Maslan tuntut video ini Rancangan pihak kementerian untuk menaik taraf infra Uh, dalam perhubungan ke Mersing ini kerana kalau kita lihat Mersing ni rumah jalannya agak bermasalah lah dari segi banjir dan sebagainya dan Mersing ini kawasan ekonomi pelancongan dan perikanan serta maritim yang sangat berpotensi untuk dibangunkan tapi sekiranya jalan-jalan perhubungan ini tidak dinaik taraf dengan baik khasnya daripada Mersing ke Keluang atau Mersing ke Johor Bahru peluang-peluang uh, ini terdapat uh, di, di potensi ini tidak digunakan secara maksimum jadi apakah uh, perancangan kementerian untuk menaik taraf jalan-jalan uh, termasuk uh, untuk uh, mungkin uh, menyambung highway daripada Senar Desaru ke Mersing ataupun mungkin LPT4 daripada Pekan ke Mersing juga. Dan keduanya uh, berkaitan uh, isu di Mersing sendiri, uh, apakah status terkini projek bypass Mersing iaitu projek membeli jalan dan jabatan menghubungkan Jalan Ferdinand Nita Mersing ke Jalan Air Merah dan Jalan Johor Baru Kuantan itu saya ingin terima kasih. Bapak Menteri Saya akan memikirkan apabila Uh, kawasan Mersing bersama dengan uh, kerajaan perpaduan madani. Mersing ni pembangkang, minta bukan main banyak lagi. Semalam pembangkang-pembangkang ni tak menyokong pun bajet belanjawan. <San -tuan> Tapi minta pergi Macam malas nak menjawab. Yang Speaker. <-tuan> Kenapa tak sokong Semalam eh. Lepas tu minta itu, minta ini. Bajet tak sokong. Malas Baik, saya nak Menteri. jawab. Baik Menteri. Terima kasih. Eh tua, malas tu boleh tak jawabkan lah kalau malas. Saya cakap terus terang, jawapan Ahmad masalah itu walaupun dengan nada berseluruh, tetapi sebenarnya biadab, kurang ajar dan tidak sepatutnya dijawab oleh Menteri. Sebab apa? Sebab sekarang ni Islahuddin bertanyakan bagi pihak Mersing Dalam Mersing itu Ada wala cukai Ada wala on Semua orang ada kat situ Yang tak berparti pun ramai So sekarang ini Ini bukan cerita kawasan pembangkang ke Kawasan kerajaan ke Inilah untuk rakyat Tuan Haji Islahuddin bertanyakan bagi pihak rakyat Untuk pembangunan tempat Mersing Tapi bila Menteri Kejayaan Timbalan Menteri Kejayaan juga macam tu Nampak sangat dia ni memang ajar, Sombong, biadab Dan saya cakap ketua serang Memang tak patut pun menjadi Timbalan Menteri Memang jawapan yang sangat kurang ajar Dia memaslan Ah kau minta macam-macam Kau kan sokong bajet pun Sokong bajet tak sokong bajet Belakang cerita Sekarang ini Peruntukan-peruntukan untuk benda itu Bukan datang dari poket mak bapak kau pun Nama maslan Bukan datang dari poket atau nenek kau pun Semua itu datang dari duit rakyat Dan ada rakyat bersih yang bayar cukai Mereka pun berhak kawasan mereka itu dapat santing Dan Perangai kerajaan yang menganggapan bahawa duit peruntukan itu di maafkan mereka Memang bakal lebih dari zaman Barisan Nasional lagi Dan membawalah sampai ke badan ini Tak sengsara-sengsara masalahnya Dia tak rasa macam ada penyesalan Sebab dulu antara punca kenapa Barisan Nasional kalah teruk Ialah perangai sombong macam masa ini lah Yang anggapan yang kerajaan tu dia orang punya Mak bapak dia orang punya, duit tu mak bapak dia orang punya Bila bagi sumbangan, oh ini sumbangan daripada kerajaan Padahal duit tu dia rakyat Tugas korang channel saja. Bukannya korang anggap duit tu macam duit mak bapak kau. Lepas tu pergi okay, salurkan, oh ini duit aku. Bukan macam tu pun masalahnya. Yang diminta oleh Tuan Haji Islahuddin itu ialah untuk rakyat bukan untuk dia. Dia tak minta peruntukan untuk dia pun. Tak minta untuk peruntukan bagi perlindungan Abdul Nasir pun. Dia cuma kata, okey infra dan komersi macam ni. Bila nak repair? Contohnya kan. Tapi itulah jawapan daripada Ahmad Aslan. Memang jawapan lagi sekali saya ulang. Jawapan Kuang Hajar. Yang memang unbecoming sebagai seorang timbalan menteri Dan saya cakap terus terang Orang pontian Abang masalah pontian kan Orang pontian Kau dengar jawapan amat masalah ni Saya tak kira lah dia ni baik macam mana sekalipun kan Memang saya rasa mungkin dia seorang ahli parlimen yang baik Seorang ahli parlimen yang sentiasa menyumbang kepada kawasan dia Saya faham benda tu Tetapi perangai macam ni bukan perangai menteri tau Ini perangai budak-budak yang tak sekolah masalahnya Tak kira CGP kau tinggi ke apa-apa ke Tapi kalau macam tu jawapan kau Memang perangai macam budak-budak tak sekolah jawapan yang tak ada otak macam tu lebih kurang tuan-tuan sekalian dan tepatlah kata Ustaz Manfaat Syari rasa-rasanya menteri-menteri ini memang kena pergi buat belajar lagi lah kursus dan menjawab soalan memang kena belajar balik sebab mereka ini nampak sangat tak gerti jawab soalan ataupun jawab soalan tu kan macam tiba-tiba sentap tiba-tiba macam sombong dan sebagainya macam bangang cuba dah tonton apa yang Ustaz dia cakap ni saya juga nak menyentuh butiran 01000 urusan parlimen ini satu satu bajet yang cukup besar tapi saya cadangkan supaya sedikit kursus perlu diajar kepada anggota kabinet menteri dan timbalan menteri untuk menjawab soalan. Tadi saya dengar bagaimana ada timbalan menteri jawab saya malas jawab soalan ini sebab uh, pembangkang tak sokong uh, bajet. Ini satu jawapan yang sangat tidak bertanggungjawab. Macam mana seorang timbalan menteri boleh jawab saya malas nak jawab sebab pembangkang tak sokong bajet. Sedangkan sokong tak sokong ini ada peruntukan di dalam perlembagaan. Ada peruntukan dalam peraturan Dewan. 35 orang yang tak datang semalam yang tak mengundi. Seorang saja daripada pembangkang. Yang semua lain selain dari itu semua daripada kerajaan. Kalau kami pembangkang nak tahu soalan. Menteri malas jawab kerana tak sokong bajet. Artinya yang tak datang semalam untuk mengundi. Semuanya jangan diberikan bajet. Sebab mereka pun tak mengundi untuk menyokong. Termasuklah yang membawa usul membawa usul yang mak-mak tambung. Yang mak-mak tambung pun tak datang untuk nak menyokong usulnya sendiri. Apatah lagi Menteri Keuangan kedua pun tak mengundi untuk menyokong. Sebab beliau ahli Dewan Negara. Jadi itu saya fikir uh, dalam urusan parlimen ini saya cadangkan Menteri dan Timbalan Menteri perlu diberikan kursus untuk menjawab. Bagaimana menjawab dengan penuh hemah agar tidak menampakkan kita ini kekurangan ilmu untuk menjawab persoalan. Jadi itulah dia tuan-tuan sekalian. Semalam-semalam lebih lebihlah. Saya hormat Abang masalah sebenarnya. Tetapi at the end of the day, saya cakap tu terang kalau macam inilah perangai dia. Memang saya tak terkejut anda kata kalau rakyat tu tambah orang bersing kan. Dan di mana-mana saja yang beragapan bahawa madani ini memang jenis yang memang tak adil, memang jenis suka berkira sebagainya, memang akan ditolak secara total lah. Tapi itulah anda kata kalau nak kekal untuk ditolak, buatlah barang macam tu. Dan kita okey je. Lagi korang buat barang macam tu, lagi rakyat menyampang orang, lagi rakyat tolak orang, senang kerja kita orang. Setuju atau tidak? Jika tuan pergi memancing Jangan lupa membawa umpan. Jika tak mau kena kencing, jangan sokong pakatan harapan. Bongak joko-joko.